Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai, ketemu lagi dengan Cikgu Yang Isam. Mari belajar sains bersama dengan saya. Pada kali ini, Cikgu akan mengajar bab 1 iaitu mikroorganisma. Tajuk pada kali ini adalah 1.1 Dunia Mikroorganisma. Standar pembelajaran adalah berkomunikasi mengenai mikroorganisma, menjalankan eksperimen bagi menunjukkan kewujudan mikroorganisma dan juga menjalankan eksperimen untuk mengkaji faktor yang mempengaruhi pertumbuhan mikroorganisma. Mari kita lihat apakah mikroorganisma, iaitu hidupan seni yang tidak dapat dilihat dengan mata kasar tetapi hanya boleh dilihat melalui mikroskop. Ada yang berfaedah dan ada yang bahaya. Ianya wujud di merata-rata tempat di bumi. Apakah flora norma pelajar? Flora norma adalah mikroorganisma yang ditemukan pada organisma termasuk manusia dan haiwan. Ianya tidak mendatangkan sebarang penyakit. Mari kita lihat flora normal pada manusia, iaitu bahagian atas saluran pernafasan terdiri daripada Staphylococcus species, Streptococcus species, dan di bahagian kulit adalah Staphylococcus species dan Corynebacterium species. Manakala usus kecil terdiri daripada Escherichia coli, Lactobacillus species dan Streptococcus species. Dan akhir sekali di bahagian uretra, iaitu Staphylococcus species dan Corynebacterium species. Bagaimanakah rupa Staphylococcus species, iaitu bentuk sfera seperti gambar di atas, iaitu di bahagian kulit? Mari kita kenal apakah bentuk Streptococcus species. Ini pula Escherichia coli, seterusnya Corynebacterium species dan juga Lactobacillus species. Mari kita lihat pengelasan mikroorganisma, iaitu terdiri daripada bakteria, kulat, virus, alga dan juga protozoa. Pengelasan mikroorganisma adalah mengikut yang pertama saiz, rupa bentuk, nutrisi ataupun cara pemakanan, iaitu seperti autotrofik, membuat makanan sendiri di mana mempunyai kloroplas yang boleh mensintesiskan makanan melalui proses fotosintesis. Parasit pula boleh menyerap makanan dari benda hidup. Saprofit boleh menyerap makanan dari benda yang reput, iaitu organisma yang telah mati. Pengelasan organisma juga melalui habitatnya, cara pembiakannya. Mari kita lihat kumpulan fungi ataupun dikenali sebagai kulat. Fungi seperti cendawan, mukor pada roti, yeast. Ini adalah yeast di bawah mikroskop elektron. Kulat adalah organisma multiselular seperti mukor, organisma uniselular seperti yeast. Cara pembiakan kulat iaitu saprofit dan parasit. Habitat adalah di tempat gelap dan juga lembap. Cara pembiakan, bentukan spora iaitu mukor dan juga pertunasan bagi yeast.
saiz bagi kulah iaitu 10 mikrometer sehingga 100 mikrometer. Mari kita lihat saiz kulah. Fungi mempunyai saiz yang berbeza-beza. Fungi makroskopik berbentuk cendawan boleh dilihat dengan mata kasar, dan fungi mikroskopik seperti yeast dan mukor yang berukuran 10 mikrometer sehingga 100 mikrometer boleh dilihat dengan bantuan mikroskop. Lazimnya mukor wujud berkoloni ataupun berkumpulan. Mari kita lihat bentuk bulat, ya. Seperti struktur asas yeast dan juga mukor. Fungi unicell yeast berbentuk sfera kecil. Fungi multicell seperti mukor lazimnya terdiri daripada sporangia yang berbentuk sfera dan juga hifa yang berbentuk benang. Struktur asas yeast terdiri daripada dinding sel, membran sel, nukleus, vakuol, granuloglycogen dan sitoplasma. Mukor adalah tumpuk putih kehijauan pada roti yang terdiri daripada spora, sporangium dan hifa. Nutrisi bagi kulat. Sebahagian fungi adalah saprofit yang memperolehi nutrien daripada organisma yang telah mati dan juga rebuk. Parasit yang memperolehi nutrien daripada perumahnya seperti di sebelah gambar kaki yang dikenali sebagai kaki makan air. Habitat kulat. Seperti gambar di sini, kurap dia tumbuh di bahagian atas permukaan kulit dan cendawan boleh ditanam di atas tanah. Ia berkait dengan nutrisi bagi kulat. Fungi biasanya hidup di tempat bahan yang repuk, tinja, kulit haiwan dan makanan. Ia juga sesuai tumbuh di persekitaran yang gelap dan juga lembap. Mari kita lihat cara membiakkan kulat. Yeast membiak secara pertunasan, manakala mukor membiak secara aseks dan juga seks. Fungi unicell seperti yeast membiak secara aseks iaitu pertunasan. Fungi multicell seperti mukor membiak secara aseks iaitu pembentukan spora atau membiak secara seks iaitu konjugasi. Spora adalah sel mikroskopik yang dibebaskan oleh sporangium yang boleh diterbangkan oleh angin ke persekitaran kerana sangat halus dan juga ringan. Bagi konjugasi, pertemuan hifa berlaku. Gamet dihasilkan dan persenyawaan gamet menghasilkan mukor yang baharu. Kumpulan kedua adalah alga. Bentuk alga seperti bulat iaitu Chlamydomonas, bentuk berfilamin seperti Spirogyra, bentuk pucuk seperti Phytoplankton, bentuk bulat seperti Globococcus. Mari kita lihat alga secara detail. Ianya membuat makanan sendiri melalui proses fotosintesis. Tumbuhan akuatik yang mempunyai klorofil. Cara pemakanan adalah autotrofik. Habitat bagi alga seperti kawasan lembap, berair dan bercahaya. Seperti yang saya katakan tadi, bentuknya adalah bulat berfilamin dan bujur. Cara pembiakan adalah seks iaitu konjugasi, aseks seperti belahan dedua, pembentukan spora dan juga perkonjugatan ataupun konjugasi.
Saiz adalah 1 mikrometer sehingga 10,000 mikrometer. Besar tu. Okey, mari kita lihat saiz agar. Alga mempunyai saiz yang berbeza-beza. Alga makroskopik seperti alga laut yang boleh dilihat dengan mata kasar. Alga mikroskopik seperti Chlamydomonas species dan Spirogyra species yang berukuran antara 1 mikrometer sehingga beberapa ratus mikrometer. Bentuk atau struktur asas alga boleh dilihat seperti gambar di bawah. Alga unisel seperti Chlamydomonas species dan alga multisel seperti Spirogyra species mempunyai kloroplas yang mengandungi klorofil. Nutrisi bagi alga. Kebanyakan alga berwarna hijau disebabkan oleh kehadiran klorofil di dalam selnya. Ini membezakan alga mikroskopik daripada mikroorganisma yang lain. Klorofil ini membolehkan ianya menjalankan proses fotosintesis. Habitat alga seperti air tawar, air masin, tanah lembap dan kulit pokok yang terdedah kepada cahaya matahari. Cara pembiakan alga. Alga seperti Chlamydomonas species dapat membiak secara aseks melalui belahan redua dan secara seks melalui konjugasi. Spirogyra species pula membiak secara seks melalui konjugasi. Pembiakan aseks dan seks dalam Chlamydomonas species boleh dilihat melalui gambar ini. Pembiakan aseks iaitu menghasilkan zoospora dan melalui proses mitosis. Manakala pembiakan seks, zigot menjalani proses meiosis menghasilkan sel-sel baharu iaitu zoospora. Gamet daripada Chlamydomonas species yang baru boleh dilihat melalui proses konjugasi. Sekian dahulu daripada cikgu kali ini. Selamat menonton. Mohon share, like dan sedikit komen untuk penambahbaikan video-video cikgu seterusnya. Terima kasih. Jumpa lagi. Bye. Everything changes.